Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Apa kabar semuanya? Saya berharap semuanya baik belaka. Pada hari terakhir bulan Sya'ban 1441 Hijriah ini, saya mengambil kesempatan sedikit pada petang hari ini, pada musim COVID-19 ini, maka sempena masjid-masjid tidak dibuka untuk solat tarawih berjamaah, maka saya akan berikan sedikit tips mengenai solat tarawih di rumah. Tajuknya Imam at Home, bagaimana seseorang menjadi imam tarawih di rumah, khasnya, dan juga untuk imam solat-solat yang lainnya. Ya, solat tarawih ini dinamakan juga qiyam Ramadan atau solat Ramadan karena ianya hanya ada pada bulan Ramadan sahaja. Hukum solat tarawih adalah sunnah, sedangkan solat berjamaah tarawih adalah sunnah muakkadah, yaitu sunnah yang cukup kuat. Cerita asalnya bahwa pada suatu malam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah salat tarawih pada malam 23, 25 dan 27 Ramadan. Masa itu Rasulullah salat di masjid sehingga pada malam yang pertama cukup ramai yang ikut, malam yang kedua pun lebih ramai lagi, dan malam yang ketiga lagi ramai para sahabat yang ikut salat. Namun pada malam yang keempat ramai para sahabat yang menunggu baginda, namun baginda tidak keluar salat tarawih di masjid. Selepas itu ramai para sahabat bertanya, kenapa Rasulullah tidak teruskan salat berjamaah tarawih di masjid? Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, inni khasyitu an tufrada alaikum fatu'jizu anha. Hadis diriwayatkan oleh Imam Bukhari pada hadis yang ke-220. Ya, aku takut kalaulah nantinya salat tarawih ini diwajibkan ke atas kamu sehingga kamu tidak mampu melakukannya. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masa itu salat 8 rakaat sahaja, dan baginda Rasul akan salam pada setiap 2 rakaat. Walaupun salatnya hanya 8 rakaat, namun panjangnya cukup panjang. Ya. Kemudian hadis ini menyebutkan bahwa Rasulullah salat 8 rakaat di masjid. Namun ada yang menafsirkannya bahwa selepas itu Rasulullah menyambung salatnya di rumah. Maka sempena peristiwa salat tarawih ini diriwayatkan bahwa Sayyidina Umar radhiyallahu anhu mengambil alih keadaan dan bersalat dengan para sahabat sebanyak 20 rakaat, namun tidak sepanjang salatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masa itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masih hidup lagi dan Rasulullah tidak menegurnya, tidak mengingkarinya. Maka apa yang dilakukan oleh Sayyidina Umar tersebut ianya menjadi sunnah. Seterusnya pada zaman Khalifah Umar bin Abdul Aziz, beliau menambah salat tarawih menjadi 36 rakaat. Ya. Makna sendiri daripada tarawih adalah berehat atau tenang. Maknanya salat secara tenang. Waktu salat tarawih ini adalah selepas salat isya hingga sebelum waktu subuh. Ya. Salat malam ianya disyariatkan 2 rakaat. Maka jumlah rakaat di sini adalah bebas. Boleh 8 rakaat, boleh 20 rakaat, boleh 36 rakaat, boleh juga berapa jumlahnya. Yang penting pada malam Ramadan kita lakukan tarawih. Kalaulah nak 2 rakaat sahaja,
pun boleh, tapi kan rugi karena amalan pada bulan Ramadan kan diganda-gandakan. Begitu puan-puan ya. Jadi okey, seterusnya niatnya bagaimana? Niatnya bismillahirrahmanirrahim, angkat tangan waktu takbir itulah ya, kita niat sahaja aku salat tarawih ya, karena Allah. Perlukah niat tarawih dalam bahasa Arab? Tidak perlu. Niat apa yang ada dalam hati kita ya. Kemudian selepas kita salat tarawih selepas takbir kemudian kita baca doa iftitah bagi yang tahu. Kalau tak tahu, tak baca iftitah tak apa-apa. Kemudian lepas itu baca Al-Fatihah sampai waladhdallin. Selepas baca Fatihah, kalaulah kita boleh baca surah, kita baca surah yang pendek-pendek pun boleh. Tapi kalau tak tahu nak baca surah, tak payah baca surah pun sah, karena membaca surah itu hanya sunnah sahaja. Kemudian kita sambunglah seterusnya ruku', i'tidal, sujud, duduk antara dua sujud, sujud lagi, kemudian berdiri, baca Fatihah lagi. Ya kan? Lepas baca Fatihah nak baca surah, silakan baca surah. Tak nak baca surah tak apa. Tapi ada baiknya baca surah walaupun yang pendek, macam surah Al-Ikhlas ke, surah Al-Kautsar ke, atau mungkin tak baca surah tapi baca ayat. Baca ayat, satu ayat pun boleh. Bismillahirrahmanirrahim, Yasin, Allahu Akbar, rukuk boleh. Macam begitu boleh. Kemudian teruskan sampailah salam. Kemudian assalamualaikum, habislah 2 rakaat ya, 1 salam. Selepas itu mau naik untuk solat yang kedua, tarawih yang kedua. Antara satu solat tarawih dengan solat tarawih berikutnya ya, tidak ada hadis yang khas yang menyatakan mesti baca ini, mesti baca wirid ini, tidak ada. Kita boleh isi dengan apa saja, boleh baca solawat, boleh baca istighfar, kemudian baru naik untuk rakaat yang ketiga dan yang keempat. Begitu juga selepas salam daripada rakaat yang keempat, nak baca apa? Silahkan, tidak ada hadis yang menyatakan oh mesti baca ini. Namun kalau kita nak ikut apa yang sudah diberikan boleh, tapi jangan sampai karena susah kita nak ikut panduan kemudian kita tak solat. Jangan. Baca apa saja boleh, istighfar boleh ya. Maka kalaulah kita tak hafal surah, katakan, boleh tak kita pegang Al-Quran? Boleh. Atau pegang handphone untuk baca surah-surah? Boleh. Nanti bergerak 3 kali batal tak? Tak batal, karena pergerakan tersebut ada kaitannya dengan solat, maka ianya tidak menjadi ianya tidak membatalkan solat. Jadi gerakan jika ada kaitannya untuk solat, walaupun banyak, ianya tidak menjadi batal solatnya. Contohnya ketika kita solat kemudian di hadapan ada ruang yang kosong, kita boleh jalan ke depan, just jalan aja. Tak batal solatnya. Boleh tak kita membaca surah berulang-ulang? Rakaat pertama Qul a'udzu birabbil falaq, rakaat kedua Qul a'udzu birabbin nas, boleh. Atau rakaat pertama Qul ya ayyuhal kafirun, rakaat kedua Qul huwallahu ahad, diulang-ulang setiap rakaat, 1 rakaat, 2 rakaat, begitu boleh? Boleh, tak jadi masalah. Okey. Seterusnya, siapa yang berhak menjadi imam? Yang berhak menjadi imam tentunya lelaki yang bacaan Qur'annya lebih baik. Kalau di rumah ada bapa, ada anak, siapa yang bacaan Qur'annya lagi baik? Kalau bapa, kalau anak, ya. Kalau ada anak laki-laki ya, walaupun mungkin dia belum baligh, boleh jadi imam, boleh ya, boleh jadi imam. Yang penting bacaan Qur'annya bagus. Kalaulah di rumah ada ibu, bacaan Qur'annya bagus, kemudian ada anak laki-laki, bacaan Qur'annya kurang bagus, siapa yang jadi imam? Tetap laki-laki ya, walaupun kurang bagus, yang penting boleh baca. Jadi imam laki-laki boleh mengimamkan laki-laki, perempuan, pondan. Tapi imam perempuan hanya boleh mengimamkan untuk makmum perempuan ya, macam begitu ya. Jadi
Lepas itu ada doa-doa khas tak? Tidak ada. Kita doa apa sahaja boleh. Mengenai nazam-nazam perlu dibaca tak? Tidak ada syariat mengenai bacaan nazam-nazam. Kalau tak baca tak jadi masalah. Ya, okey. Kemudian selepas itu kita solat witir. Solat witir bila dibuat sejurus kita habis solat tarawih boleh. Kalau kita nak lakukan nanti sebelum kita sahur pun boleh. Berapa rakaat? Setidak-tidaknya 1 rakaat, tapi baik-baiknya sekurang-kurangnya 3 rakaat, 2 rakaat salam, kemudian 1 rakaat salam. Kalau kita sudah lakukan solat witir selepas kita solat tarawih, maka nanti tengah malam tak perlu witir lagi. La witraini fi lailatin. Tidak ada solat witir 2 kali pada 1 malam. Tapi kalau selepas solat tarawih kita tak lakukan witir, maka nanti waktu kita solat malam kita lakukan solat witir. Ya, bacaan solat witir terserah. Niatnya sahaja aku solat witir karena Allah Akbar dalam hati. Kemudian bacaan surah-surahnya terserah, tidak ada bacaan khas. Doanya terserah. Ya, yang penting kita lakukan solat tarawih, kita lakukan solat witir. Untuk solat witir ianya boleh dilakukan pada bulan Ramadan dan boleh juga dilakukan di luar bulan Ramadan. Ya. Baik, malam hari ini kita boleh mulakan niat untuk lakukan solat tarawih di rumah. Malam ini juga kita boleh lakukan niat puasa untuk 1 bulan sekali harum. Jadi tidak semestinya kita niat puasa setiap malam atau setiap kita sahur. Cukup sekian, semoga yang kami sampaikan ada manfaatnya, ada kurangnya saya mohon maaf. Wal afwu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.